anda nak jadi freelancer dan buat duit daripada rumah saja kan, saya akan bagikan tips yang padu untuk anda. Hai, sama saya Adlan Khalidi dalam rancangan Dezik Digital di mana saya kongsikan tips, berita dan panduan untuk menguruskan digital marketing anda dengan mudah. Hari ini saya akan kongsikan apa yang anda perlu tahu jika anda nak jadi freelancer, okay? Apa yang anda perlu tahu sebelum anda menceburkan diri dalam bidang freelancing ini. Okay, first kali saya nak cerita, saya sendiri setelah mula buat kerja freelance ni sejak saya di bangku universiti lagi pada tahun 2008 sehingga sekarang. Okay, mari kita lihat apakah maksud freelance yang ramai orang salah faham. Okay, first kali freelance ni bukanlah maksud anda bekerja secara percuma ataupun for free. Okay, maksudnya anda bekerja tapi anda dibayar. Okay, bukanlah bekerja secara percuma. Anda kalau ada jumpa orang freelancer ni, janganlah nak bagi dia job tapi tak bagi duit. So, tak adil. Okay, macam tu. Yang kedua, freelance ni maksudnya istilah dia dalam bahasa ni mungkin kerja bebas ke kan? Adakah dia betul-betul bebas? So mungkin ada orang ingat dia freelance sebab dia tak ada terikat dengan komitmen, tak ada terikat dengan kontrak ataupun dengan majikan apa kan? Sebab dia kerja sendiri kan? So adakah itu istilah yang betul untuk freelance? Mari kita tengok lagi apakah salah faham yang seterusnya. Satu lagi salah faham dia ialah mereka ni tak terikat kepada 9 to 5 punya working hours kan? So itu memang salah satu lagi lah yang orang ingat freelance ni dia fleksibel nak kerja malam ke siang ke suka hati mereka lah. Dan satu lagi ada orang ingat freelance ni dia boleh kerja bila-bila masa saja, tak nak kerja pun tak apa kan? Nah, sebab duit tu dia akan dapat je lah duit. Itulah freelance kan. So itu antara salah faham yang kita biasa dengar lah. Saya pun orang akan ingat macam tu lah kalau kita sebut kita ni buat freelance. Tapi ada satu angle menarik yang saya nak share ini lah, freelance ni ialah berdasarkan buku yang saya baca, buku Rich Dad Poor Dad karya Robert T. Kiyosaki. Dia ada memperkenalkan satu bentuk quadrant, okay? Cash flow quadrant yang membentuk daripada employee, self-employed, business dan investor. Dan saya highlightkan di sini ialah freelance ni, mereka ni biasanya terletak dalam quadrant self-employed, itu bekerja sendiri. Okay, itu istilah yang sesuai lah. Kebanyakan freelance memang dia bekerja sendiri, okay? Dan kebanyakannya tak ada team lah, okay? Dan mereka buat kerja sendiri secara solo, secara sendirian lah kan. Kebanyakannya juga mereka tidak berdaftar dengan SSM, tidak ada syarikat pun enterprise ataupun sole prop. Kalau tak daftar SSM, tak boleh buka account untuk business lah kan. So tak ada account bank. Oleh itu memang kebanyakan freelance akan menggunakan direct payment, direct terus account bank personal. Tetapi kena ingat biasanya kalau personal ni dia ada risiko kalau terlalu banyak transaction yang masuk dalam satu hari ataupun tiba-tiba ada satu jumlah wang yang besar kan, 10,000 masuk account bank akan query dan ada kemungkinan akaun tu kena freeze lah kan oleh pihak bank. Oleh itu apakah jalan selamat? Okay, jalan selamat dia daftarlah SSM, okay? Buat satu milikan tugasnya akaun, okay, ada seorang je dalam tu, gunalah nama sendiri pun tak apa, adalah kali di enterprise ke kan. Dan juga set up lah satu akaun bank dengan bank yang berdekatan dengan rumah anda supaya anda boleh asingkan duit yang dapat daripada klien dengan duit personal lah kan. So itu cara terbaik lah. Mari saya akan kongsikan berdasarkan pengalaman saya apakah anda boleh buat step by step jika anda ingin menceburkan diri dalam bidang freelance. First kali anda kena ada pengalaman. Apply kerja pun biasanya majikan akan tengok pengalaman. Sama juga jika anda nak dapatkan klien, klien nak tahu anda ni adakah anda ada pengalaman dalam bidang freelance. Macam saya mulakan daripada zaman universiti, maka saya kumpul pengalaman dengan bekerja, buat projek dengan projek-projek universiti seperti event acara universiti, dengan persatuan, dengan kelab kan. Sebab saya dulu belajar dalam bidang design, maka saya bagi servis. Saya buat poster, saya buat design, saya buat logo, saya buat name tag, video multimedia montage, which is sebenarnya video koleksi montage saya memang ada share dalam satu playlist khas kat dalam akaun YouTube saya ni. Ada cari dalam playlist channel ni. Seterusnya, bila dah ada kerja-kerja design yang pelbagai ni, bina portfolio anda. Okay, kalau macam anda buat design, sediakan portfolio kena ada dua format. Okay, saya suggest ada dua, iaitu printed dengan online. So printed ni anda belilah satu folio yang bersaiz A3, anda print warna cantik-cantik, selitkan design-design anda yang bagus, anda curate, okay, design yang bagus saja masuk dalam portfolio. So ada masa mungkin design tu agak rush, so mungkin kualiti dia tak seperti yang kita harapkan. Masukkan design-design bagus ke dalam portfolio anda, printed offline ataupun secara online. Kenapa kena buat offline? Sebab bila anda berjumpa klien, saya anda tak perlu buat laptop pun kalau tunjuk design-design anda kan, sebab anda dah ada printed version, okay? Tapi tak ada masalah, buat online pun lagi bagus. Mudah pula untuk dapatkan klien yang di luar kawasan anda boleh travel kan, di luar negara pun boleh bila anda ada portfolio online. Kalau anda tak ada website, tak apa, anda gunakan service free kan, seperti Behance.
Okay, sebab Behance ni salah satu platform untuk orang share kerja-kerja design lah biasanya. Behance pun merupakan salah satu anak syarikat Adobe lah untuk pengetahuan anda. Okay, yang seterusnya anda perlu buat ialah personal branding. Okay, anda boleh gunakan nama sebenar ataupun gunakan nama komersial anda. Macam nama saya gunakan nama komersial saya iaitu Adlan Khalidi. So, nama ni konsisten. Di semua social media saya gunakan nama ni supaya orang boleh relate this is my brand lah kan. Brand untuk aktiviti-aktiviti freelance saya juga. Seterusnya, bila anda ada personal branding, anda kena ada account social media. Benda ni standard lah kan. Anda dah ada social media personal, kekal gunakan yang sama untuk share benda-benda berkaitan dengan projek-projek freelance anda. Okay. Tapi kalau anda nak asingkan, so personal ni mungkin lebih kepada hal family, hal travel ke, hal makan-makan ke kan. So create satu lagi, sama ada guna personal brand ataupun guna brand khas anda lah kan. Adlan digital ke, Adlan kreatif ke kan. So anda fikir nama brand, asingkan konten dalam social media tersebut dengan aktiviti personal anda. Seterusnya, bila anda dah ada client, apa yang anda kena buat ialah kumpul feedback. Dapatkan feedback. Pastikan anda bila dah deliver projek dengan betul, anda akan dapat klien yang berpuas hati, yang akan gembira, ready to bagi 5 star rating kepada anda. Cara terbaik untuk kumpul feedback ialah melalui video. Okay? Jika anda berjumpa mereka, minta izin untuk rakam video. Dapatkan apa yang mereka kata tu, apakah mereka cakap dalam video tu, itulah yang akan jadi modal untuk anda dapatkan klien anda yang seterusnya. Tetapi jika anda tak dapat nak record video, apa yang anda boleh buat ialah minta mereka tulislah secara bertulis. Okay? Through WhatsApp screenshot ke kan? Through WhatsApp pun anda boleh hantar audio kan? Minta klien hantar dalam bentuk audio. Bila kita bercakap ni lagi banyak mesti kita boleh cakap daripada kita type kan. Dan biasanya bila bercakap ni kadang-kadang dia lagi spontan lah. So klien anda akan bagi feedback yang genuine bagi saya, okay? Through video ataupun audio ni. Nak mula buat freelance ni, anda kena pasti kekuatan anda, niche anda. Anda nak fokus kat graphic design ke, video ke, digital marketing ke, tak kisah. Tapi anda fokus pada satu dulu. Bila anda fokus satu aktiviti yang anda boleh fokus buat baik-baik, bila buat design, anda buat semua jenis design, okay? Logo ke, business card ke, flyers ke. Bila anda ada beberapa design ni, anda akan dapat kualiti yang bagus dan benda ni yang anda perlukan lah. So fokus pada satu kepakaran, okay? So anda tak boleh nak fokus banyak-banyak pada satu-satu masa, okay? Tapi mungkin boleh jadi macam ni, tahun ni anda fokus buat graphic design saja. Tahun ke depannya mungkin anda fokus buat video design saja. Tahun seterusnya mungkin buat copywriting ke dan sebagainya lah. Tapi pada satu-satu masa, cuba fokus sampai anda jadi pakar dan anda sendiri jumpa passion anda dalam bidang tersebut. Okay, tadi anda dah ada social presence anda kan? So anda pun dah tahu apakah bentuk konten yang akan anda selalu upload dekat social media anda ni kan. Anda ada social media, anda ada niche topik yang anda akan share selalu. Seterusnya ialah bagi tahu servis apa yang anda boleh tawarkan. Okay, ni kena jelas. Okay, sebab kadang-kadang bila anda buat macam-macam design, anda mungkin ada kerja yang anda nak buat atau kerja yang anda tak nak buat kan. So nyatakan servis apa yang anda boleh tawarkan. Kalau memang nak tawarkan design logo saja, walaupun anda boleh buat poster, design flyers, business card, t-shirt sebagainya, tapi mungkin anda nak fokus portfolio anda buat logo design saja pada tahun tertentu contoh kan. So anda kena nyatakan dengan jelas supaya walaupun dia tahu ada design lain, mereka tahu this is your service. Okay, anda hanya tawarkan service ni saja, anda tak nak buat service lain. Fokus benda ni sampai anda jadi master lah. So kalau service anda tak buat, cakap anda tak boleh buat, tak terima job ataupun projek tersebut lah. Seterusnya, bila anda dah beritahu service apa yang anda boleh buat, anda boleh nyatakan harga secara upfront. Okay, sediakan rate card anda, ni service ni harga dia. Anda boleh letak terus ke dalam social media ke, nak letakkan dalam website ke, apa pun anda boleh terus letak. Tetapi akan sampai satu masa anda tak terus letak harga, okay? Anda hanya akan bagi harga rate card ni bila ada betul-betul prospek yang bertanya. Terpulang pada anda nak letak harga upfront atau tak. Tapi kalau harga yang premium, biasanya kita tak letak lah, sebab kita ada cara untuk kita bagi kod harga kepada prospek kita. Seterusnya, anda kena pastikan bila anda nak dapatkan klien ni, anda kena mudah untuk dihubungi, okay? Dia paling penting. Kalau anda kat IG tu, pastikan anda lengkapkan maklumat, nombor telefon, email ataupun DM tu. Tak perlu jadi friend pun boleh hantar DM. Kena jelas lah. Kalau anda nak through email ke, through WhatsApp ke, pastikan anda jelas dan orang boleh hubungi anda melalui cara tersebut. Dan pastikan anda check lah email kan. Pastikan anda check email, respon dalam masa timely manner, 24 jam contohnya kan. Jangan terlalu lewat sangat, okay, follow up mereka ni. Seterusnya, apa yang anda perlu tahu ialah teknik closing ataupun teknik nak ikat client, apa, nak ikat prospect tu sampai mereka bersetuju untuk jadi customer anda. Biasanya kalau saya akan through WhatsApp ataupun through phone call, dan saya akan qualify mereka dahulu, pastikan tanya latar belakang. So ada masa kita boleh buat secara WhatsApp ataupun phone call, tapi ada masa klien yang mungkin lagi besar, value lagi tinggi, mereka perlu berjumpa, anda perlu set meeting. Okay, kat sini lah proses closing yang akan berlaku lah, di mana anda akan share value anda. Mungkin anda akan beritahu range harga saja kan, tak beritahu the exact harga. Mungkin anda perlu sediakan proposal. Syarikat besar lain ragam dia, okay, nak minta proposal lah, minta macam-macam lah. Anda kena korek berapakah bajet mereka untuk satu-satu projek, satu job tu. Jika mereka setuju dengan harga anda ataupun tak setuju, okay, kena tahu
tahu apakah objection mereka, apa yang anda perlu respon untuk dapatkan deal tersebut lah kan, projek tersebut. Lepas ada pengalaman, anda akan tahu bagaimana nak tackle serta-serta jenis klien lah. Dan bila sampai satu masa, bila nak dapatkan payment, okay, anda kena tahu cara nak follow up untuk payment kan, nak hantar invoice ke, quotation ke. So benda-benda yang benda ni agak teknikal, anda boleh belajar sendiri ataupun nak belajar dengan saya pun boleh. Saya boleh kongsikan lah apa cara yang sesuai lah. Bila berkaitan dengan paperwork ni, kalau boleh taklah kelihatan profesional, okay, dari segi quotation, invoice ke, dan cara anda layan mereka. Maksudnya kalau anda hantar WhatsApp, apakah ayat yang anda nak gunakan. So saya suggest WhatsApp ke ataupun email ni, benda ni boleh dikawal. Anda perlu sediakan template ataupun skrip lah, okay. Bila dah ada skrip, anda boleh sesuaikan dengan klien lah, skrip dalam bahasa Melayu ke, dalam bahasa Inggeris ke kan. So sediakan skrip supaya bahasa anda nampak kelihatan profesional, okay. Freelancer pun kena kelihatan profesional, especially nak dapatkan job yang besar. Lainlah level gaya bercakap dia. Kalau job yang kecil-kecil ni, anda boleh cakap lebih santai ke kan. Tapi kalau job yang lebih 5 angka dan ke atas, cara kita berkomunikasi dengan bakal klien berbeza. Bahagian terakhir lah, bila anda dah dapat job tersebut, anda perlu ada disiplin dan time management yang bagus, okay. Saya pun dah deal dengan beberapa freelancer juga. Jika anda tak dapat nak deal projek tersebut, nak laksanakan dalam tempoh time frame yang ditetapkan, anda kena berkomunikasi, kena cakap kepada klien anda, minggu ni saya kena balik kampung, mak saya tak sihat contohnya. So benda ni anda kena jelas, anda kena jelaskan pada klien anda supaya both have the same expectation, okay. So klien anda pun tahu tak boleh deliver pada waktu tersebut sebab ada kekangan tersebut, okay. So pastikan bila dah deliver, buat yang terbaik ikut apa yang anda janjikan dalam proposal ataupun dalam package anda dah sediakan. Klien akan dapat deliverable ABCD. ABCD tu dihantar, di deliver lah dengan betul, okay. Okay, rasa itu saja untuk episod pada hari ini. Saya dah jelaskan cara ringkas lah apa yang anda perlu tahu bila anda nak mencuburkan diri dalam bidang freelance. Tak kisahlah anda nak fokus pada graphic design, video, digital marketing, copywriting, storytelling dan sebagainya. Peluang yang banyak dalam bidang sekarang ni, sebab zaman sekarang ni zaman gig ekonomi, semua orang boleh offer service mereka kepada sesiapa yang mereka nak kan, okay. So tapi ni adalah secara kasar tips guideline ringkas berdasarkan pengalaman saya, apa yang anda perlu buat sebagai freelance, okay, kalau anda nak serius dalam bidang ni dan jana pendapatan dari rumah kan. Jika anda suka video hari ni, jangan lupa untuk like, komen dan share, subscribe channel saya Dezik Digital di YouTube dan juga hidupkan notification di bawah. Kita akan jumpa lagi dalam video akan datang. Bye.